Hai, suka semua kerana ini saya masak rendang ayam. So, ini adalah bahan-bahannya dan ini adalah ayam yang saya beli di Meko semalam di Cokit. Dan ini adalah bahan-bahan untuk di blend. Ini adalah daun kunyit, daun salam, apa ni, asam keping, santan, kerisik, serai, cili padi dan juga gula melaka. Masukkan bawang merah, masukkan lengkuas, masukkan kunyit hidup. Blendkan. Masukkan bahan yang telah di blend. Dan kita masukkan cili padi. Dan kita blendkan cili padi. Masukkan bahan yang dah di blend. Masukkan serai. Masukkan daun salam. Masukkan asam keping. Masukkan gula melaka. Kacaukan. Okay, masukkan santan fresh. Masukkan garam kasar. Masukkan ayam. Masukkan kerisik. Masukkan daun kunyit. Okay, alhamdulillah saya dah sedar masak rendang ayam di Meko. Saya dah raya awal dah. You all bila lagi nak buat rendang? Sedar.